So inilah kereta dia yang kita kena pulangkan balik. Pakai memang sedap, tapi itulah, kalau ikut pada saya. Pernah tular sebelum ini kerana sikapnya yang membantu mangsa banjir, Azwan Omar atau lebih dikenali sebagai Abang Viva mendapat tajaan kereta sewa secara percuma selama beberapa hari dari sebuah syarikat sewaan kereta. Ha, inilah kereta dia. Ha, kereta yang sepatutnya disewa tapi Puan Aisyah ni dia bagi, dia sponsor saya untuk satu minggu. Satu minggu penggunaan secara percuma. Seperti yang dijanjikan lah. Tak adalah dijanjikan apa pun. So selesa lah. Ini kalau saya nak beli sendiri memang tak mampu. Sampai ketua pun, saya kerja pun rasanya memang tak mampu. Tapi alhamdulillah, rezeki, saya dapatlah merasa kereta ni. Okay, inilah dia Alphard. Alphard pula, Velfire MDN 2162. So guys, korang kalau nak sewa kereta dekat sini boleh sangat-sangat-sangat lah. Memang sangat-sangat boleh. Sebab dia kat sini macam-macam kereta dia. Macam-macam kereta dia, kau nampak tu. Azia, Beza, Myvi semua ada lah. Kereta pun, kalau korang setakat nak jalan-jalan, nak korang buat macam saya. Kereta pun kau nampak tu, kereta saya. Parking dekat sini je. Lepas tu bawa balik kereta ni. So macam hari ni, hari Isnin 26 Mei bulan. So saya dekat KSG Car Rental lagi, Puan Alisha punya tempat. So macam hari ni saya dah memakai Alphard dia. Alphard pula, Velfire dia. Saya dah pakai Velfire dia yang dia dah bagi pinjam selama 4 hari 4 hari 3 malam. Saya pergi ke Penang atas urusan kerja, dan jalan-jalan sebab baru gaji kan. Sebab family jalan-jalan sekali. So macam hari ni saya dah, bukan dah lah, terpaksa pulangkan balik. Pakai memang sedap, rasa macam tak nak pulang. Tapi tak apalah, kereta orang sedap macam mana pun kita tetap kena pulang kan. Memang berat hatilah nak pulangkan balik. Rasa nak pakai terus, nak ambil terus kan. Okay, so kat sini memang kereta dia memang cun. Kereta dia memang best. Satu, bersih, servis dia memang tip top. Harga pun boleh kata berpatutan jugalah. So sebab harga boleh bincang lagi dengan Puan Aisyah tu. So dia punya tempat bertempat di KSD Car Rental Negeri Rembau, Negeri Sembilan. Itu je lah yang saya nak cakap. Okay, so inilah kereta dia yang kita kena pulangkan balik. Pakai memang sedap, tapi itulah, kalau ikut pada saya, kerja sampai tua pun rasa belum mampu lagi untuk pakai. Dapat pinjam, dapat rasa bawa pun jadilah kan. Sebab kalau ikut saya memang tak mampulah saya nak beli kereta macam ni. So ini tempat dia, pejabat urusan dia. So siapa-siapa yang nak sewa kereta Boleh terus pergi dekat sini lah. Datang sini ataupun call dulu nombor ni, KSG Car Rental. Dibuka setiap hari 8 pagi hingga 6 petang. Alright. Dia kat sini macam-macam kereta dia. Daripada sini, bukan, sini kereta saya. Daripada sini sampai ke hujung, semuanya kereta sewa. So terima kasih. So akhir kata, terima kasih saya ucapkan kepada Puan Aisyah daripada KSG Car Rental sebab bagi saya merasai kenikmatan kereta Velfire selama 4 hari. Saya menggunakan secara percuma, di sponsor. Saya menggunakan secara percuma pergi ke Penang selama 4 hari 3 malam. So terima kasih banyak-banyak Puan Aisyah. Semoga murah rezeki, dipermudahkan segala urusan, dimajukan lagi bisnes-bisnes yang ada. InsyaAllah saya doakan benda tu. Kereta memang sedap kan. Kereta memang best. Servis pun mantap, terbaik. Okay, so akhir kata daripada saya, kalau nak bagi lagi pinjam tu, boleh je, saya terima je. Seminggu ke sebulan ke pula kan, depan ni puan. Manalah tahu rezeki saya kan. Dapat pinjam sebulan ke, dua bulan ke. Sedap memang sedap. Tapi macam saya cakap tadi, saya nak beli sendiri tu tak mampu.
kerja sampai tua pun rasanya belum mampu lagi untuk saya pakai. Sama juga macam Triton ni. Terima kasih kepada Puan Syah Aisyah daripada Funder Cosmetic tu sebab hadiahkan saya Triton ni. Sebab kalau ikut saya, kereta-kereta macam ni saya nak beli, saya kerja sampai tua pun saya rasa saya belum mampu lagi untuk pakai, untuk beli. Bukan untuk pakai, untuk beli pun tak mampu. Apatah lagi untuk sewa ke apa ke. Tapi disebabkan hati yang baik, dia bagi saya merasai kenikmatan atas dunia ini. Merasai kereta Velfire yang belakang ni tadi. Dapat bawa kereta mewah selama 4 hari. Alhamdulillah, itu salah satu kenikmatan hidup. Rezeki saya. Terima kasih banyak. Memang sedap bawa dia. Sedap, memang sedap. So kalau ada salah silap saya, kurang daripada saya, saya minta maaf, minta halalkan. So daripada pihak puan, memang tak ada apa yang kurang, yang silap ke apa ke, memang tak ada. So akhir kata daripada saya, semoga maju jaya. InsyaAllah kita sama-sama doakan. Alright, bye bye. Assalamualaikum.